international business. Yang pertama sekali, of course, to expand the organisasi. Yang kedua, benefit to become atau memberi profit maksimum kepada organisasi atau syarikat domestik. Right? So supply chain ni dia banyaklah faktor-faktornya, antaranya adalah transportation management, kita ada warehouse, kita ada packaging, material handling, kan, kita ada location, kita ada health and safety dan sebagainya lah. So vertical integration sama jugalah, and make or buy decision is based by antara perjanjian antara seller dan buyer. So it's based by in 3 mode strategies. Kalau anda pernah belajar yang lepas, kalau anda ingat, kita ada export, import, licensing, kita ada franchising dan sebagainya. Kita ada new modes, specific mode dan sebagainya. Kita ada turnkey project, satu yang benda yang baru dan sebagainya. So ini faktor-faktor yang perlu diambil kira lah, right? Sama syarikat tempatan atau melebarkan perniagaannya ke tempat asing atau syarikat asing, akan membuat perniagaan di negara kita mulai foreign direct investment atau joint venture dan sebagainya. Yang kedua, operation management ini juga mengambil kira dari segi location decision. Seperti sudah maklum, bila berlaku international dalam urusan international trade atau business dan sebagainya, pertama sekali location decision itu adalah amat penting, especially pertama sekali dia akan melihat dari segi faktor kestabilan sebuah negara, bukan saja dari segi ekonomi, tapi yang penting dari segi politik dan sosial kehidupan masyarakat setempat, pada satu tempat di negara berkenaan. Pertama sekali, of course lah, kalau orang nak melabur, pertama sekali dia tidak mahu negara yang bermasalah, perang sedara dan sebagainya, sebab adalah risiko untuk membuka perniagaan di negara-negara berkenaan. So basically country related issues is satu lagi, ada faktor yang dia perlu lihat dari segi product related issues. Produk ni satu benda yang penting juga. Contohnya sebuah negara is based by rule and regulation dan sebagainya lah, yang akan saya terangkan kemudian. Kita ada government policy and organizational issues. So basically kadang-kadang something is that is allowed in our country, tak semestinya operation atau SOP atau kaedah yang digunakan pakai untuk membuat pengeluaran barangan di negara tempat lain adalah sama. So basically that's why we need to come back to chapter 2. Kalau ingat balik dari segi culture, political, kita ada kita ada dari segi undang-undang, kita ada dari segi language barrier dan sebagainya lah, currencies dan sebagainya. And last but not least, kita ada logistik and material management. Kita ada flow of material. Material ni ada boleh dibagi kepada 2 aspek. Satu sebelum penghasilan produk, satu lagi selepas penghasilan produk atau semasa melaksanakan pengeluaran produk. Kita ada transportation option. Ini salah satu daripada seharusnya kita panggil physical distribution atau part of the supply chain management. Sama kena menggunakan kaedah transportasi andalunya bawahnya. Kenderaan udara, pengangkutan udara, pengangkutan darat, pengangkutan laut, kapal-kapal kontena dan sebagainya, kapal tanker dan sebagainya. So basically kita ada railway dan kita ada pipeline. Itu hakikatnya lah apa yang berlaku sekarang. So we're talking about logistic material. What about inventory level? Inventory level ni is based by situasi di mana nilai barangan tersebut is very high risk. High risk untuk atau di segi untuk berlaku kecurian, rompakan atau disebabkan oleh high risk lagi satu berdasarkan dia barang yang sangat bernilai, nilai yang tinggi dan sebagainya. So perlukan faktor keselamatan, security and safety yang tinggi. And last but not least, talking about packaging. Packaging satu yang penting dari segi pembuatan produk yang dikeluarkan
dan sebagainya. Right? Itulah kaitan superior size dan superior value, business strategy, production process and production technologies yang saya katakan kemudian. So, Complexity of International Operation Management is based by, telah yang huraikan tadi, pertama sekali basic resources. Kadang-kadang kita mempunyai kemahiran, kita mempunyai ilmu tentang buat satu barangan, tapi resources tak ada. Resources tu daripada bahan-bahan mentah, raw material dan sebagainya. Kadang-kala kita perlu import sebelum kita mengeksporkan barang tu dalam bentuk siap dan sebagainya. Lokasi juga penting untuk penilaian sebuah syarikat untuk membuat foreign direct investment based by the home country or host country. Apa yang berlaku di situ ialah pertama sekali, walaupun dia membuka syarikat atau membuat cawangan atau kilang di tempat lain, segala bentuk dokumentasi, arahan haruslah dari home country itulah tempat asal atau HQ berada. And logistik ni adalah isu-isu yang sangat besar. Pertama sekali ialah dari segi pergerakan, dari segi movement, dari segi raw material, dari segi movement bukan kata raw material saja. Kalau dari segi operation international business ni, kita harus melihat dari segi aspek dari segi sumber tenaga, sumber tenaga manusia, human who involved in the process. Tapi insyaAllah topik itu akan kita lebih bincang lebih detail dalam topik yang berikutnya, iaitu international human resource management dan sebagainya. So logistik ni lebih kepada kaedah untuk barangan, sebelum menghasilkan barangan dan sebagainya, sebabkan teliti dalam SOP mati, kena basic principle apa yang digunakan and supply. Kita dapat usahawan tu, anda rasa kemampuan atau kita panggil kepakaran organisasi anda, sedangkan barang kena mungkin bukan dalam yang beli dan sebagainya. So bit waste dan sebagainya lah, because everything got cost. You need to pay that everything. Suddenly barang tak boleh nak jual, how you can make a profit? Even you not cover your cost sekali. Itu kaitan lah. So basically of tangible, apa yang dikatakan tangible goods, apa yang dikatakan tangible goods ialah barang-barang yang nampak, barang-barang yang nampak dia akan menghasilkan sesuatu daripada inbound. Inbound proses, anda perlukan raw material sebelum anda dapat menghasilkan sesuatu, kerana sesebuah organisasi tidak mampu menyediakan segala-galanya. Jadi kita saling memerlukan satu sama lain. So wujudlah you need to export the raw material contohnya dan sebagainya dari negara lain dan sebagainya lah. So we have another thing is that we're talking about the service operation management, creation of the intangible services. Okay. Jadi dengan kata lain, dalam international business, tak semestinya apa yang dikatakan international business dipanggil sebagai produk saja. Okay. Sometimes we have an expatriate specialist that offer their specialized in term of any aspect. Any aspect yang contohnya mempunyai kepakaran tentang kejuruteraan. So basically kita akan ambil dia untuk buat pembinaan jambatan, loji penapis minyak dan sebagainya yang memerlukan kepakaran dan sebagainya. So basically we talking about the production, kita ada dua, satu tangible dan satu lagi intangible services. So tangible adalah goods, intangible adalah services kebanyakannya. So that is something talking about relate to operation management secara umumnya. So basically kita akan berbincang dari segi aspek supply chain in the integration. Pertama sekali supply chain management, dia harus memikir, harus membuat satu kajian tentang kebersamaan dan sebagainya. Of course,
how we will charge the product of the cost, the cost of the product dan sebagainya. The product quality and internal demand for capital. Of course lah, dalam urus niaga dan sebagainya, kan, dalam menghasilkan satu barang, satu kiraan atau bajet perlu dijalankan untuk menilai segala kos-kos yang terbabit untuk menghasilkan sesuatu barangan. Then we have a quality product, of course lah. We're talking about international business, we cannot say that this type of R&D diperlukan is based by the local company. But how we talking about the international business? Of course lah, ada rule and regulation. Kalau tak ada rule and regulation dan skim akan mempunyai produk untuk masuk bila dia mencapai adalah standard piawai yang telah ditetapkan. Tapi salah satunya adalah benefit kepada rakyat negara berkenaan. Sekiranya produk yang dikeluarkan memberi harmful atau memberi kesan yang tidak positif atau negatif terhadap masyarakat yang setempat yang terbabit itu adalah satu yang tidak harus berlaku. Right? So last kat sini dia talking about the internal demand of capital. Internal demand capital kadang-kadang of course everything need to be paid by money. Capital, produk dan sebagainya. You need to have share. Of course kan, active talking about the operation, dia akan mengeluarkan economy of scale, besar-besaran dan sebagainya. So untuk apa? Capital ni digunakan untuk dari segi aspek pembayaran gaji, kos operasi, operasi dan operation. Kita talking about operation, kita talking about kalau kita pecah balik, satu ialah cost operation dalam melaksanakan tugas-tugas pengeluaran barang. Okay, satu lagi is operation cost is produk yang dikeluarkan. So you must remember, the factory is run is not free. They need to pay the utility bills, electric, air, right, maintenance barang-barang, pejabat, machinery dan sebagainya. So talking about, this is something talking about the demand for the capital lah. You need to be paid everything. It's not free, right? So kita ada kemudian kita ada supply chain management strategy. Kita dah tahu yang import have a management strategy. So one is we talking about the vertical integration and one is based by make or buy decision. Ini satu yang famous lah. Apa ni katakan vertical integration? Supply chain management strategy ialah integrasi yang akan dibincang seterusnya. Alright. So apa dikatakan supply chain management and vertical integration, make or buy decision. Pertama sekali, consideration. Consideration yang seharusnya harus dipikirkan oleh sebuah organisasi, especially pihak pengurusan. Dalam keadaan sekarang ini kita berbicara tentang operation dan sebagainya. Seharusnya strategic consideration yang perlu dipikirkan sebelum membuat apa sekalipun keputusan berdasarkan organisasi, walaupun untuk demi kebaikan sebuah organisasi. Faktor yang diperlukan adalah tentu yang pertama sekali adalah size. Apa yang dikatakan size? Size ialah kedudukan lokasi di mana size dari segi tempat untuk buat operation dan sebagainya. Right? Dengan kata lain, kita ada scope of operation, jenis-jenis produk barangan. Kena ingat dari production dan operation sebenarnya kilang machineries yang ada di organisasi berkenaan adalah untuk produk-produk tertentu. Dia tidak boleh masuk kilang. Kalau kilang tu adalah kilang untuk membuat chip komputer, tetap chip produk-produk berkaitan chip komputer lah. Kalau produk itu adalah produk menghasilkan barang minuman atau makanan, tetap machinery-nya akan terbabit dalam proses yang berkenaan dan sebagainya. So consideration, strategic consideration juga yang perlu dipikirkan ialah pertama sekali di technical expertise, dari segi teknikal. Of course lah kita berbicara tentang operation management dan sebagainya. Talking about bagaimana melaksanakan is based by machinery dan sebagainya. Kita need to have a technological expertise. Especially to handle if breakdown happen, situation dan sebagainya, shutdown dan sebagainya. So how you engage with the problem. This talking about consideration, make or buy decision lah. And yang berikutnya adalah nature of product. Why so special? We produce product from here.
not from the home country sebagainya. So everyone got their own answer and everything, especially the organisation they have been so right. So yang berikutnya adalah we're talking about the nature cheaper resources, right. Of course lah, bila kita nak melaksanakan production, kita kena urusan um, uh, we're talking about cheaper resources ni kan, nature product dan sebagainya. So basically resources ni of course lah, kadang-kadang kita cuba apa yang dibuat organisasi untuk memaksimiskan keuntungan, dan meminimumkan kerugian dari segi hasil tindak tanduknya dalam operation management, kerana silap percaturan kilang akan membuat atau organisasi akan mengalami kerugian dan sebagainya lah. So ada factors yang harus difikirkan ialah pertama sekali dari segi control. So control is got lot of things to think. Kita ada risk, investment and flexibility. Faktor-faktor yang harus difikirkan ini berlaku ketika contohnya kita masuki sebuah pasaran. Of course, kita minta dari engage foreign direct investment, mungkin tidak lulus dan sebagainya. So basically based by some people say that it's a technical mistake dan sebagainya, and it should be fine. Contohnya dari segi how we manage the operation itself. Kadang-kadang kita tak boleh just terus buat production dan sebagainya. Of course, at the particular moment, that type of product have a high demand. Suddenly because the weather, bad weather dan sebagainya, a lot things happen dan sebagainya. So, itulah salah satu kaedahnya lah. Right? So, investment, pelaburan, risk dan control. Sebagainya lah. Itu satu sifat international. Right? Based by the country issues, product, organizational issues. Based by insentif yang telah dikeluarkan oleh pihak kerajaan, pihak kenaan lah. Okay, tentang insentif pelepasan cukai contohnya di Pulau Pinang dan sebagainya. Satu contoh yang itu boleh digunakan. Okay, even for the foreign direct investment, kita ada product related issues. Product related issues sama ada contohnya produk itu mungkin dari segi pasaran adalah bagus, tapi a lot we talking about not talking about local rule dan sebagainya. Tapi sebagai negara yang Muslim di Malaysia ini adalah faktor contohnya produk makanan dan sebagainya. Okay. Maksudnya dari segi aspek halal dan haram itu naklah jelas dari segi produk makanan, dari sumber dan sebagainya lah. So we have government policies, okay. At the moment, apa government policies at the moment? Okay, menggalakkan aktiviti keusahawanan contohnya, atau mempunyai polisi-polisi dari segi pembangunan, will be fact. And last but not least, organizational issues. Sometimes the shareholder is not so happy because you're doing something is again their vision dan sebagainya. So a few things lah, this will be normal. So basically location, country related issues is based by resources, activity and cost. Of course lah, kita nak menghasilkan produk, kita kena ada barangan asas dulu. Sebelum kita nak bantu dan simen dan sebagainya, kita perlu ada situation operation semua penting lah, right? Sama ada awak memilikan sendiri atau awak menyewa atau pajakan untuk satu tempoh yang telah dipersetujui antara penyewa dan pemberi sewa dan sebagainya lah, right? So satu isu. And country of origin effect, dari segi kesan perniagaan yang telah dilaksanakan itu, apa memberi kesan kepada negara kenaan, ini harus diambil kira supaya tujuan keselamatan dan sebagainya lah, dari segi efek dan sebagainya. Lindungan boleh dilaksanakan oleh pihak-pihak kerajaan berdasarkan waran akta dan sebagainya lah, filtering dan sebagainya. So basically product related issues, kita ada product value to weight ratio. Value tu nilai compare dengan dari segi amount dia, tinggi, panjang, lebar dan sebagainya. Of course, kalau kita masyarakat Malaysia pertama sekali, contoh kita ambil produk dari segi handphone dan sebagainya. Walaupun begitu, Malaysia terkenal dengan pengguna yang tertinggi dari segi smart IT dan sebagainya. Of course, you need to pay dan sebagainya, wujud ada integrity yang tinggi dan sebagainya. So production technology is based by how you put your effort to R&D.
R&D dan sebagainya. Of course, mungkin negeri tak sama dan sebagainya. Apa yang berlaku ialah production teknologi dan weight ratio dan sebagainya akan mencerminkan dari segi aspek mempromosikan dari segi produk yang telah dihasilkan untuk pihak ketiga dan sebagainya. So, location decision, okay, based by government policies yang kita telah bincang, of course lah, stability of tak ada orang yang nak invest ke negara yang tengah huru-hara berpegang risk. So have national trade policies. Kalau kita ingat monetary fund dan sebagainya, World Bank, pernah ingat tempoh hari punya topik. Okay, basically we talking about that national trade policy dan sebagainya. So national trade policy is based by what? Apa yang dasar-dasar kerajaan. Okay, dalam aspek makanan dan minuman dan sebagainya lah. So we have an economic development incentive. Okay, you invest, you put that money, so you have lots of cukai. You have place to live and stay forever, for example lah. And last but not least, we're talking about existing of the foreign trade zone. Ini sangat juga penting dari segi kedudukan waktu di suatu kawasan adalah mungkin tidak sama di Malaysia dan sebagainya lah. Itu adalah salah satu contoh dan sebagainya. So, existing foreign trade zone area ni adalah satu yang benar dikawal selia oleh pihak kerajaan dan sebagainya. Contoh di lapangan terbang dan sebagainya. So, itulah satu kaedah dan untuk mempunyai peluang-peluang perniagaan, especially pada mereka yang investor daripada luar negara. Itu contoh lah. Right? So basically about location issue and essential issues is based by the business strategy. Awak kena ingat, walaupun produk yang sama, contohnya baju dan sebagainya, strategi sebuah organisasi atau sebuah syarikat tidak mungkin akan sama. Memang tujuannya untuk meniaga dan sebagainya, tapi dari segi aspek kualiti dan sebagainya, satu benda yang berbeza dan berbentuk subjektif. Right? Contohlah. Right? Then we have what? Dan kita ada yang seterusnya. Kita ada organisasi hinggalah serendah-rendah dalam perkhidmatan kerajaan dan sebagainya. So basically itulah few things yang boleh consideration dan sebagainya. Dan last but not least, inventory management. Inventory management dari segi pengurusan bahan mentah dan sebagainya. Ada katalah contoh dia hanyut dan sebagainya lah. So inventory management ni barang produk dari segi dari mula dia keluar daripada kilang contohnya, diuruskan oleh transportation management itself, contohnya insurans dan sebagainya, transportasi dan sebagainya. So basically international logistic and material management, kita ada what? Of course lah, kita cannot stand alone, perlu ada perjanjian dan sebagainya. Contoh contohnya management supaya masih memperanankan dalam perniagaan moden pada masa kini, akan tapi pihak kilang boleh direct kepada engage kepada customer. Contoh dia lah. So material part supply and other resources is supposed to be provided by the supplier based by the MOU. Agreement have been signed from the both party. Okay. Right, that's another thing. Then from the supplier is support for the material management. Part of the operation management, kita ada finished product, service and good. And last but not least, produk yang telah disiap daripada supplier melengkapkan dalam operasi firm itu sendiri, barang telah disiapkan dan sebagainya. So dari segi customer service dan sebagainya, kita ada physical distribution. Dan seperti yang telah dimaklumkan tadi, physical distribution banyak tajuknya ialah lot of things, lot of things dan sebagainya. Okay, antaranya lah apa? Right, seperti yang saya maklumkan tadi lah. So kita ada transportation, warehouse dan sebagainya. Baik, sampai tahap tu siapa ada masalah? Faham ke? Saya cakap seorang ini rasa ni. Hello? Faham ke? Boleh saya teruskan?
Faham? Senyap, takut saya tanya kan? Boleh saya Harus. teruskan? Okey, terima kasih. So basically international logistic and material management dari segi operation dan international business, pertama sekali apa yang membezakan domestik dan sebenarnya tentang shipment, transportation dan sebagainya lah, transport mode, regulatory contact, regulatory jenis kaedah barangan disimpan dan sebagainya bagi mematuhi dari segi uh, perkataan timbang yang telah ditetapkan. So apa yang berlaku lah domestic dan material management is based by food itself kan, transportation dan sebagainya lah. Shipment tengok jenis-jenis apa, food ke non-food dan sebagainya lah. Okay. Then we have a logistical consideration. Of course lah, dalam satu operasi international business ni. Sama ada home country atau host country, pertama sekali you tengok dari segi, you dah ada produk dan sebagainya, in term of nak buat packaging. Packaging tu cost tinggi ke tidak dan sebagainya. Expertise oleh orang tempatan dan sebagainya. Mana anda boleh kajikan mereka secara sementara dan sebagainya untuk bantu membuat dari segi memastikan segi packaging atau pembungkusan. Yang kedua dari segi factory location. Location tu make sure tidaklah di tengah-tengah bandar, memang tidak dibenarkan oleh kerajaan dan tidak juga dah kawasan dah, right? And last but not least, dengan zaman digital, dengan zaman COVID-19 yang masih lagi berada pada tahun 2022, so one thing is that information technology. It's very, very technology is very, very satu yang benda yang sangat-sangat penting pada zaman kini disebabkan COVID dan sebagainya. So banyak corak perniagaan haruslah berubah dan sebagainya kerana hanya kerana pada zaman kini disebabkan COVID ramai para pelajar bermobiliti dan sebagainya. Okay, haruslah mengetahui sebelum menggunakan smartphone dan sebagainya lah. So something yang unik dan sebagainya. Itu saja. Kemudian kita akan teruskan dengan internet service operation. Talking about service operation, kita ada, of course lah, kita kena ada resources. Sebelum kita hasilkan satu barang, kita kena resources. Resources itu berbentuk raw material. Raw material sama ada dah tidak siap, separuh siap dan sebagainya lah. So intangible output barang tak nampak atau services, dan kita ada utility. Dari segi utility yang menggunakan ialah dari segi apa yang dikatakan intangible output. Intangible output adalah something yang boleh tidak dinilai, bantuan dan sebagainya. So based by yang berikutnya ialah apa yang dikatakan utility. Satu lagi adalah tentang kemudahan dan sebagainya lah. Right? So quality of international services, sama lagi intangible, non-storable, storable, customer participants, associate product and product support service. Right? So dan apa yang kata intangible, barang tak nampak dan sebagainya, dan tidak boleh disimpan dalam bentuk store, mengagumi banyak-banyak pihak yang terbabit dalam customer service dan sebagainya, associate product dan supply services dan sebagainya lah. Right? So quality international service, international business dan domestic dalam aspek ini tidaklah banyak berubah. Right? Okay. So talking about rule government in international trade service, service and trade lah. So pertama, government regulation is based on strategic alliance, cross-border investment in new startup companies. Tujuannya simple, untuk mengekalkan investor dapat melabuhkan negara kita dan sebagainya lah. So cross-border investment and startup ini sama lah, telah dibincangkan. So managing service based by capacity, location, facility, design, layout and operation scheduling. Ini satu lah dalam tumbuh kilang dan sebagainya. Kalau kita memang tak ada design dan layout dan sebagainya, kedudukan, susunan tu, atur design tu ada bangunan moden atau tidak dan sebagainya. Tujuannya untuk dari segi proses pengambilan barang dan sebagainya, dari segi transportasi yang akan datang ke lokasi, sekiranya design dan sebagainya tidak melambangkan menyebabkan satu yang mengalami kesukaran dan sebagainya, things bidan lah. Right?
So operation scheduling ialah harus dari segi disimpan sebagainya. Okay, kita ada apa yang berlaku. So next ialah important productivity. Help in define firm overall success, of course lah. Sebab tadi kita expect success lah, kita akan lihat yang kita contribute to the firm long term survival, contribute to the overall standard living in the particular country. Secara tidak langsung dengan adanya foreign direct investment dan sebagainya, ada operasi dan sebagainya, mereka menawarkan kerja kepada masyarakat tempatan, but not top management. So secara tidak langsung akan determine the firm overall success. Overall success tak semestinya dari segi jualan barang, tapi itulah sebagai amalan. Okay. Itself a lot of things. Determine the overall success is based by you can remain your staff to work with you, the organisation dan sebagainya, in terms of benefit dan sebagainya. So basically people will be happy. People will be happy getting a good pay dan sebagainya from the organisation. So something need to think about, right? So basically, then kita ada maintaining the boosting productivity, of course lah. Kita ada produk, kita ada barang dan sebagainya. Produk yang telah keluar daripada kilang dan proses pengeluaran sama ada domestik dan international, of course you need to jual. Jadi jual dengan harapan untuk dapat imbuhan daripada proses berkenaan, dapat satu income dan sebagainya lah. So research and development, of course lah, you nak bersaing di peringkat antarabangsa. So pada asalnya produk adalah sama, tapi pada dia kaedah dari segi you pamerkan kepada potential customer dan sebagainya, dari segi khasiat dan sebagainya, and also kembali kepada activity is based by how dipastikan ketika pelaksanaan operasi dan sebagainya zero accident dan sebagainya, tidak menghilang nyawa dan sebagainya lah, right? Improve operation dan increase employee involvement. Ini adalah lebih pada feeling. So para pekerja rasa kekitaan, semangat kekeluargaan satu organisasi dan sebagainya. Ini amat penting untuk tujuan sebagai networking dan saling menjaga di antara satu sama lain. Baik, dari segi managing quality international business, kita ada International Organization for Standardization, kita ada ISO. ISO tentang apa? Untuk memastikan jaminan kualiti. Tidak sama ada organisasi itu adalah di bawah Badan Makanan, JRC dan sebagainya. Sebenarnya contohnya SIRIM, SIRIM dan sebagainya. So basically, international business sama ada diarahkan oleh pihak pembeli atau bagi tujuan negara berkenaan untuk seluruh informasi negaranya, so perlu dipatuhi. Apa yang dikatakan ISO itu, kita boleh nilai sesuatu barang dari segi kualiti dan mencapai objektif dan sebagainya is based by the product testing. Kalau kita kata kualiti bagus, baguslah. Tak bagus, kat situ juga lah. Wujud bahaya dan sebagainya. Then we have what record employee training. Ini satu penting yang kita akan belajar dengan HR nanti. So record keeping is based by administrative, based by admin, nak tengok dari segi data anda, kenaikan tahunan anda dan sebagainya. So basically itu adalah salah satu kaedah yang digunakan lah, right? So supplier relations. Apa yang berlaku ialah hubungan yang baik di antara supplier. Anda kena ingat, anda tidak boleh sombong dan sebagainya. Organisasi tidak boleh sombong dan sebagainya. Kadang-kadang anda telah meletakkan anda di hadapan dan sebagainya. And kadang-kadang perlulah dan sebagai keeping dari segi rekod transaksi dan sebagainya lah. Supplier relations adalah yang tentu yang penting adalah dari segi hubungan, dari segi mendapatkan pinjaman kredit, pembayaran produk yang kemudian akan dibayar. Itu salah satu benda yang sangat penting lah, dan sesuatu dan sebagainya. And last but not least, international organization for standardization, kita perlu repair policy based by keadaan semasa. Contohnya insyaAllah ada banjir dan sebagainya. So apa yang berlaku ialah kebaikan terperangkap dan sebagainya. So basically repair policies to cover them because they are not being covered dan sebagainya lah. Right? So the importance of quality, competition, productivity, customer loyalty. Ini betul lah. You boleh tengok dari segi aspek orang berniaga dengan you,
kalau untuk jangka masa yang panjang, so itu satu baguslah. Kita talking about the loyalty. Dari segi competition, biasalah asas. Makin ramai penjagaan ramai yang ibarat cendawan tumbuh di pagi hari, contohnya ramai. Okay, so wujud persaingan untuk menghasilkan barang, especially barang-barang makanan. Kalau anda dapat lihat di tepi-tepi jalan dan sebagainya, ada orang yang jual dan sebagainya. Right? So basically, come back to the strategic commitment to quality. Kita akan berbincang component of total quality management berdasarkan aspek apa yang dikatakan dengan strategic commitment quality, di mana manager atau pengurus yang terbabit secara langsung tidak langsung must be willing to commit the resources needed to achieve continuous improvement. Of course lah, anda telah latih untuk satu jawatan kelak, anda telah diberi tugas dan tanggungjawab sama swasta dan sebagainya. So anda kena like you not must willing to commit resources needed to achieve improvement is based by you must influence the family everything. Pertama sekali harus membabitkan semua para pekerja di sebuah organisasi. Kemudian hasilnya wujudlah kekitaan. Sayangkan organisasi dan sebagainya. Seperti mana organisasi orang kata apa, memberi bonus kepada anda lah. Okay. So we have a high quality material. High quality material ni barang-barang yang sangat-sangat environment. Itu high quality material ni barang-barang asas, production dan sebagainya lah. So high quality material ni make sure lah barang-barang ni dalam aspek dalam persembahan dan sebagainya telah menyediakan produk jenis A, make sure nasional atau local, make sure saya dimaklumkan tak dibeli dari segi background sebagainya, kesannya sangat-sangat buruk dan tidak baik. Nanti teknologi, kita gunakan teknologi terkini dalam menghasilkan operasi yang operation management ini adalah sama sekali betul teknologi. Kadang-kadang kalau dari segi sumber manusianya bagus, raw materialnya bagus, tapi dari segi teknologi ni pun Fazlina ada apa Fazlina? Boleh saya bantu? Hello, Fazlina Salihin. Sorry doktor, tertekan. Mungkin tercakap kot, tertekan, teruskan. Right? So, dari segi okay, take care, sihat Right. Tak apa. Apa yang berlaku adalah adik tu dalam sekali keperluan dari segi produk kan. Itu sesuai yang dijalankan kadang-kadang kilang organisasi mungkin upgrade sebagainya. Kadang-kadang berhasil production dan sebagainya. So, perlu sesuai dengan demand and supply. So arithmetic ni adalah how you to minimize dari segi financial management, accounting dari segi aspek dan sebagainya, waiting time dan sebagainya, gunakan perkhidmatan logistik dan sebagainya. At least you can cover or reduce your insurance cost. Dan sebagainya lah. So that is so we have what next? Kita ada total quality management technique, statistical process control and benchmark. Statistical process control is based by how much operation atau machinery boleh keluarkan production pada masa yang telah ditetapkan. Based by your setting lah. Kalau you tengok produk quantity you per week atau per day atau per month. And benchmark, satu tindak benchmark ini adalah satu perbandingan dengan tujuan untuk positif, untuk menambah baik produk yang kita keluarkan. Berdasarkan
competitors yang bersaing secara itu untuk collect sebagainya untuk tujuan organisasi. It's based by the organisation yang dia tugas lah, right? So basically kita understand interacting and responding to environment, setting strategic goals, mapping out implement strategic plan, meeting goal and execution plan. Ini macam biasalah. Sebelum membuat sesuatu organisasi dan kilang dan sebagainya, perlu ada objektif yang terarah, objektif yang terarah dan sebagainya, dan jelas, even dari top management hingga pengurusan atau staf-staf yang terendah sekali, especially yang berada dalam luar lingkup tersebut lah. So understand, interacting, lalulah selalu berbincang untuk tujuan penambahbaikan and respond to environment. Kalau berlaku isu-isu yang semasa, boleh terus untuk kita how we to protect our environment, setting strategic goal, benda jelas. Contohnya produk dan tindakan dan sebagainya. Dari point A to point Z, tugas ni tugas siapa? Apa tugas dan tanggungjawab, rule and regulation dan sebagainya. So we will be mapping out implementing strategic plan. Anda telah rancang dan sebagainya, anda kena rangka strategi berkenaan, wujud dan sebagainya, ada do and don't lah dan sebagainya. And mapping goal and execution plan. Okay, once is completed, you can make it recorded based by the transaction yang telah anda rancang lah. So related evaluation and related diversification, sebenarnya yang sama lah, satu yang berkaitan dan tidak dan berkaitan, is based of how the operation will affect, bagaimana dia akan run dan sebagainya. And centralized, decentralized, centralized host country is based by export, import atau foreign direct investment dan sebagainya. Talking about the diversification and regulation is based by either product is relate or not to the centralized of organization or not. Dari segi dari segi kawalan, kawalan mutu dan sebagainya, sama dengan relate to organisasi dan sebagainya. So we have information, bagaimana kita nak dapatkan maklumat, kita gather satu kaedahnya untuk sebagainya based by demand and supply, based by sale, right? We have gather data. Data tu data dari mana? Okay, data yang sedia ada lah, gather data dan sebagainya dari segi kajian-kajian telah dibuatkan oleh penyelidik yang lepas dan sebagainya. Dan kita assemble data extract sesuai dengan pemerhatian kita dan sebagainya. Kita akan mengatakan atau melibatkan produk tersebut sebab dia assemble data dan sebagainya mempunyai kegunaan yang tersendiri, especially untuk operation is based by banyak secrecy, banyak confidential procurement dan sebagainya. So work like that. And last but not least, information system is provide data when you've been asked, because it's sometimes based by this type of data, provide data is your business strategy to against your competitor, even your competitor duduk sebelah pun, simple dan sebagainya. So that's it. Ada soalan-soalan yang anda boleh buat latihan kalau perlu. Itu saja. Ada apa-apa soalan? Saudara dan saudari sekalian, ada apa-apa soalan yang bisa bantu? Hello. Senang dari pernah ni. Tanya kan kena tahu soalan. Tak ada. Terima kasih Fazlina, Sadihin. Alhamdulillah ada juga yang menjawab. Sian saya cakap seorang-seorang. Baik. Tak ada. Terima kasih Ashraf, Fazlina, Anis. So insyaAllah lagi terapi ada apa-apa soalan? Saya mau okey. Dua dengan mata. Siapa ni? Apa nak cakap tadi? Simon saya rasa okey
Okay. Okay. Alright. So, lain-lain Ashraf ada soalan. Hari ni senyap pasal apa Ashraf? Boring Semangat tahun baru. Hello. Dengar tak dengar? Betul lah. Hati betul lah. Dengar Doktor, dengar. Dengar. Hari ni tak nak tanya ke? Jelas ke letih hari ni? Doktor. Boleh faham ke? Nak tanya siapa Semua senyap Aduh. Mana saya dah lama nak cari satu orang tu. Siapa nama? Suan Cheng. Lama tak jumpa. Nak panggil apa? Suan Suan. Awak dengar ke? Yes, betul. Dengar. Bangkit tidur ke? Sedang makan ke? Awak okey ke? Makan dok. Okey je. Oh, makan dok. Oh, macam mana persiapan nak tahun baru Cina hujung bulan ni Belum prepare lagi. Takut banjir kan. Takut banjir, jangan doa. Minta simpang. Awak faham ke? Tuan Cheng? Faham belajar? Urusnya. Faham. Kau Aina macam-macam kau Aina. Okey. Terima kasih So, baiklah. Ashraf, ada apa-apa tak Ashraf? Ashraf senyap. Tak ada Doktor. Oh, tak ada. Kurang ni tanya. Baik. So, insyaAllah kalau tak ada apa-apa, kira-kira 5. 1. Soalan. 2, 3, 4. Masih tahu siang anda ada kelas. Kan, petang ni pun dah saja membaca. Dia tu tak membaca dah. Tu memang boring Letih tapi nak baca. So, masa menunjukkan jam 3 petang. 15.00. Kalau tidak ada apa-apa, kita akhiri kelas kita pada petang ini. Subhanallah asrina insana fil ila lazina Allah. Suka kau yang right, kenapa anda cari mana nice weekend jaga lebih baik cuaca ada apa kita jumpa lagi salam sahabat-sahabat itu je lah, tak lama lah 2 lagi dah tu habis segmen jaga diri masih habis. Assalamualaikum. Bye. Waalaikumsalam. Thank you, Doktor. Bye-bye semua. Happy day, Doktor. Jaina. Thank you, Doktor.